Okay. Terima kasih uh, Timbalan Pengurusi uh, Patut uh, ini Petua. Uh, saya ingin merujuk kepada uh, pelaksanaan e-self audit oleh pejabat, uh, Jabatan Audit Negara terhadap 1,856 badan lain termasuk syarikat diwatakan sehingga 6 Februari 2025 yang dinyatakan dalam laporan Ketua Audit Negara Bilangan 3 Palang 2025 yang dibahaskan sekarang. Uh, saya uh, Adakah self e-self audit ini juga terpakai atau akan terpakai kepada Lembaga Kelayakan Profesion Undang-Undang, itu LPQB? Tujuan saya tanya isu ini adalah kerana pada tahun lepas, kita diberitahu di Parlimen bahawa tiada audit dilakukan terhadap LPQB selama 17 tahun yang lepas. Susulan itu, kerajaan telah mengambil langkah proaktif untuk mempentangkan pindaan kepada Akta Profesion Undang-Undang 1976 dengan memasukkan Seksyen 9A baharu yang memberi kuasa kepada kedua audit negara untuk mengaudit akaun LPQB setiap tahun. Soalan saya adalah seperti berikut. Iaitu satu, sejak Seksyen 9A ini mula berkuat kuasa, apakah langkah yang telah diambil oleh Jabatan Audit Negara untuk mengaudit LPQB? Dan B ialah, adakah audit terhadap LPQB telah bermula dan juga apakah penemuan audit selama ini, setakat sekarang ini, adakah Jabatan Audit Negara akan mengaudit akaun LPQB yang tidak pernah diaudit pada 17 tahun yang lepas? Sekiranya tidak, apakah mekanisme untuk menyemak aktiviti dan kewangan LPQB tersebut? Saya rasa ini adalah penting kerana memang hairan kepada pihak ramai yang mana satu agensi yang begitu penting LPQB yang akaun dia tidak pernah diaudit selama 17 tahun Tentang ini Pertua, saya uh, juga ingin sebut dan pangkikkan uh, isu berkenaan apa laporan dalam lakan ini Yang berkaitan dengan masalah kerosakan kuotas dan jawatan yang lama tidak diisi di Pejabat Perwakilan Malaysia di Wellington, New Zealand dan juga isu yang lebih kurang sama yang berlaku di pejabat kedutaan Malaysia di negara-negara lain. Saya dan beberapa ahli-ahli PAC pernah mengadakan kunjungan rasmi ke Parlimen New Zealand pada beberapa bulan yang lepas. Kami juga diberitahu tentang masalah bangunan yang usang dan juga jawatan yang tidak diisi oleh Kementerian Luar Negara Karena uh, wujudnya masalah kewangan. Saya juga terima aduannya lebih kurang sama uh, bila saya mengadakan lawatan rasmi di negara-negara lain dan juga melawat pejabat perwakilan Malaysia di negara-negara lain. Di sini saya ingin menyeru Kementerian Kewangan memberi peruntukan yang cukup untuk menaik taraf atau menambahbaikan bangunan yang usang uh, di pejabat kedutaan Malaysia di. Uh, banyak negara kerana seperti apa yang telah dipanggilkan oleh beberapa ahli-ahli berhormat berkenaan dengan isu ini, kadang-kadang um, mereka, pegawai kita yang ditempatkan di luar negara memang rasa sangat susah untuk berfungsi kerana ketidakcukupan uh, dana diberi kepada mereka dan, um, dan ada perkara yang mereka tidak dapat buat langsung. Kerana dan mereka walaupun mereka sampaikan masalah ni kepada HQ ya, di Putrajaya, tetapi selalunya uh, aduan mereka nampaknya tidak uh, tangan ni dengan, uh, dengan perhatian yang cukup dan dana yang cukup. Saya berharap dalam bajet yang akan datang, uh, dana yang lebih akan diberi kepada mereka. Lepas ni, saya juga uh, nak sebut tentang uh, projek, uh, projek pelaksanaan projek uh, kerajaan. Yang mana di dalam senarai ini setakat 31 Disember 2024, yang mana Kementerian Pendidikan Malaysia yang menghadapi yang projek sakit, projek tidak lengkap, projek yang lewat dan malah dipatahkan. Dia merupakan uh, Kementerian yang menghadapi masalah ini paling serius. Di sini saya nak sebut uh, tentang pengalaman saya sebagai ahli parlimen yang mana uh, selalunya saya cuba ...membantu uh, menaik taraf dengan sekolah-sekolah uh, uh, di kawasan saya... ...dengan uh, dana diberikan oleh uh, kerajaan melalui ICU. Dan selalu kami menghadapi masalah ialah apa-apa yang berkenaan dengan struktur. Macam kita nak, uh, saya pernah nak tolong uh, satu sekolah rentah Tamil untuk mengubah atau membesarkan bongbong -bong kantin dia yang begitu simple sahaja strukturnya saya sebenarnya dapat uh, bantuan daripada seorang uh, satu syarikat pemaju untuk mempantu sekolah itu ini adalah percuma tapi saya terpaksa tunggu 3-4 bulan kerana pihak JKR pernah hantar pegawai datang semak bagi laporan baru pihak swasta ni boleh buat ini untuk sekolah secara percuma dan begitu juga dengan baru-baru ini yang mana saya cuba guna wang uh, uh, dana untuk uh, uh, kawasan parlimen saya itu untuk membantu pihak sekolah Masalah yang sama, mereka perlu tunggu engineer daripada JKR untuk mengesahkan dan mereka pegawai Jabatan Pendidikan di wilayah Sepertuan Kuala Lumpur kata mereka tidak boleh lakukan ini, ini adalah prosedur SOP dan sebagainya dan mesti guna syarikat kontraktor di bawah JKR ataupun Kementerian Kerja Raya. Jadi kalau kita lihat berbanding yang quotation yang saya dapat daripada pihak swasta dengan quotation di bawah kontraktor Kementerian Kerja Raya adalah ia adalah dua tiga kali ganda lebih mahal daripada kontraktor yang saya yang yang qualify yang ada yang dapat surat tauliah dari yang, diiktiraf lah oleh Kementerian yang sekarang yang ada masalahnya ya kita kalau mau guna dengan dana yang diberi kepada kawasan kami nak guna dengan secara perkesan kami menghantapi masalah kita mesti guna syarikat kontraktor di bawah Kementerian Kerja Raya dan mereka ni selalu lambat selalu lewat dan mereka punya uh, beri quotation yang jauh lebih tinggi kerana ini adalah apa syarat yang dia uh, ken oleh kerajaan saya nak minta uh, pihak kerajaan pihak uh, ICU, ke pihak Kementerian Pendidikan boleh dan juga pihak ke uh, Kementerian Kerja Raya bolehkah duduk sama untuk memudahkan sel uh, yang customer proses ini kerana apa yang kita mahu adalah untuk memantau sekolah dan sekarang uh, kita lihat angin kencang hujan lebat selalu berlaku banyak sekolah yang bangunannya usang sebenarnya kita boleh lihat bumbung bocor atau ditiupkan oleh angin kencang kalau nak tunggu kontraktor, guna nak tunggu engineer untuk mengesahkanlah selado Tarafan, Jadi sekolah itu budak-budak itu terpaksa gunakan kantin guna dewan dan untuk uh, uh, belajar. Saya nak saya nak cadangkan Kementerian Pendidikan dan Kementerian Kerja Raya kena nak duduk bersama bagilah kelonggaran. Bagilah uh, pihak sekolah PIBG kebebasan uh, untuk menambahbaikan baikkan bangunan mereka dan dengan projek-projek yang lewat yang seperti yang dilaporkan dalam laporan Ketua Audit Negara 3 palang 2025 ini saya berharap perubahan akan berlaku dari segi menambahbaikan, baikkan menaik taraf dan juga pembinaan bangunan baru untuk pihak sekolah sekian terima kasih terima kasih yang